MCMC dalam kenyataannya memberitahu akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana individu yang menyebarkan berita-berita palsu khususnya berkaitan kes pencemaran sisa kimia di Sungai Kim Kim. Langkah itu bagi mencegah rakyat daripada maklumat yang salah seterusnya menjurus kepada keadaan panik. MCMC ketika ini sedang bekerjasama dengan PDRM untuk menjejaki individu-individu yang terlibat dan tindakan sewajarnya akan dikenakan mengikut lunas perundangan sedia ada. Sebarang perkongsian berita palsu merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.